Okey. Assalamualaikum. Okey, now saya nak sambung yang seterusnya berkenaan dengan kita punya lemak baik versus lemak jahat. Okey. Sebelum tu, alhamdulillah kita lagi sehari kita dah nak masuk bulan baru. So, April punya coaching akan mula tak lama lagi. So, saya akan share list dia pun tak lama lagi untuk list untuk rejoin. So, saya nak jemput anda semua untuk rejoin. InsyaAllah kita tengah buka untuk projek kurus sebelum raya. Okay, kalau kita fokus betul-betul, at least boleh target another 7 to 10 kilo sebelum raya dengan kita nak manfaatkan bulan Ramadan lagi, insyaAllah. Ya. Okay, so banyak perubahan alhamdulillah dah berlaku setakat ni. Dan saya yakin bukan setakat daripada segi saiz, anda lebih yakin sekarang kan, lagi sihat, okay, dan cara masak lebih sihat, okay, makin happy dan makin seronok ikut program. Okay, so bila anda commit ikut meal plan, follow betul-betul dalam masa 21 hari, commit, always communicate dengan coach anda masing-masing, selalu update kat dalam group kan, yang buat zigzag calorie, yang join buat booster kan. Ada yang memang puasa, saya tengok rajin yang puasa dan rajin yang konsisten dengan senaman. Actually apa yang anda lakukan semua ni adalah usaha yang memang saya personally rasa sangat-sangat berbangga. Okay, alhamdulillah. Dan yang paling penting anda selalu communicate dengan coach anda, sebab coach akan membantu anda punya transformasi berat, insya-Allah. Okay, so kita dalam proses nak finalize pemenang cabaran kurus online dan juga kita punya hot and top coachee. Jadi stay tune dalam group. Okay, stay sampai 3 hari bulan 4 sebab nanti yang rejoin akan join group pada 4 hari bulan 4 ya. Okay, so InsyaAllah nanti kita akan jumpa semua di E-Superstar pada 9 hari bulan 4. Kita dapat tengok face to face. Bukanlah face to face, secara virtual. Okay, sebabkan kita punya special PKP. Larangan untuk kita keluar at the moment. Okay, so kita hargai masa yang ada. No problem. Kita akan jumpa secara online insyaAllah. Dan kita akan raikan pemenang. Dan tahniah juga bagi anda finish yang memang dah buat usaha sungguh-sungguh sampai ke waktu ni. So saya nak ucapkan tahniah sebab bukan mudah. Anda je tahu perasaan je, anda commit selama 21 hari ni buat betul-betul. Okay. Dan yang dah rejoin mungkin bulan pertama, bulan kedua nanti nak rejoin, and then bulan ketiga nanti nak buat lagi kan, nak buat sungguh-sungguh kan. So insyaAllah anda dapat align balik macam mana sebenarnya cara yang betul untuk nak turun berat badan. Okay, so kalau tengok actually kita dah tak heran dah makan benda manis kan, makan benda bergoreng, minum air-air manis kan. So kembali kepada cara makan yang betul sebenarnya. Dan level yang akan dinikmati bagi yang memang konsisten ni memang akan rasa macam it's beyond words. It's beyond words. Okay. Dan support system yang anda dapat serta konsistensi yang anda berikan ni, bila tengok orang yang update dan terus update, saya rasa sangat-sangatlah, saya nak ucapkan personally bagi yang memang rajin untuk update ni, saya nak personally ucapkan terima kasih buat anda semua. Okay. Sebab apa? Anda memeriahkan grup, okay, membantu kami para coaches untuk memeriahkan grup dan inspire orang lain kat dalam grup. Okay, terima kasih. Jazakumullahu khairan kathira, saya ucapkan. Okay, so dalam hidup ni sebenarnya kita perlukan dua benda. Memang kita perlukan inspirasi dan aspirasi daripada orang lain. Actually bila kita aspirasi ni bila kita buat sesuatu dengan bersungguh-sungguh, okay, dan dia buatkan ada orang lain nak follow. Okay, aspire. And then you inspire people when anda create benda yang lebih kurang sama dan lebih baik. Okay, dan anda seharusnya berbanggalah dengan usaha anda tu, insyaAllah. Dan insyaAllah bila anda lebih konsisten, lakukan betul-betul, insyaAllah pada masa akan datang ramai lagi akan follow. Okay, tapi jika anda kurang berpuas hati dengan pencapaian anda pada bulan ni, okay, boleh rujuk kembali cara macam mana anda lakukan. Boleh rujuk kembali how you follow your meal plan. Okay, so boleh tengok semula. Okay, and then rujuk coach anda. Okay, bila anda dah buat sebenarnya 100, orang kata 110% lah follow meal plan ni. Okay, dengar talking points tapi masih tak berjaya. Okay, you are doing it like orang kata you're giving it all out tapi masih tak berjaya. Okay, kat sini mungkin salah kami. Tapi
Tapi actually jika tak berjaya, jika actually tak ada reason, kalau anda tak dapat follow betul-betul, okay, dan belum lagi dapat result yang anda idam-idamkan, actually kita kena fokus lah tengok kat diri kita sendiri. Macam tu. Sebab kalau orang lain boleh, why not us? Macam tu. Okay. So, InsyaAllah bila check semula, so kita akan tahu where kita buat yang perlu untuk di-improve. Mana, area mana yang perlu untuk saya improve balik. Okay, so untuk yang follow, Alhamdulillah saya ucapkan tahniah. Okay, bagi yang tak dapat follow betul-betul, it's okay, no problem. It's not the end of world. Okay, anda masih lagi ada peluang untuk join kita punya April coaching kan. Tak ada masalah pun. Okay, masih ada masa sebenarnya untuk anda lakukan perubahan. Sebab saya always percaya benda ni. When you keep trying, insyaAllah eventually you gonna become successful. Semua orang yang dia selalu berusaha sungguh-sungguh, dia keep on like macam dia tak blame diri dia, dia kata okay, it's okay. Okay, always rasa it's okay, you can succeed. Okay, bagi peluang kat diri anda, buat lagi, cuba lagi, macam tu. So apa yang berlaku dalam grup ni sebenarnya adalah hasil gabungan semuanya, semua elemen, bukan hanya produk Herbalife. Okay, so terima kasih banyak-banyak buat semua coaches yang guide anda. Always cakap terima kasih dengan coach kan. Okay, kalau anda beli something dekat farmasi, contohlah kan dalam musim-musim macam ni mencabar COVID-19 ni, anda pergi beli vitamin C. Ada orang farmasi call, puan apa rasa ambil vitamin C tu ya puan? Tak ada, dia orang takkan call kan. So tapi dengan Herbalife kita akan bagi that after sale service tu. Kami coach anda insya-Allah, dan supaya anda dapat capai target anda sebenarnya. Sebab semua yang join cabaran kurus online ni, saya yakin ada target anda masing-masing, target tersendiri. Okay, so insyaAllah rugi actually. Okay, dan yang bagi yang dah daftar secara dah buat pembelian secara online, dah activate account, saya ucapkan tahniah. Bagi yang belum lagi, okay, masih ada masa. Anda boleh activate account, boleh cakap dengan coach anda sendiri, boleh contact coach anda sendiri, dan jangan dapatkan daripada sos-sos yang selain tu sebab rugi, sangat rugi. Because if you buy from other online sources, anda takkan boleh dapat coaching. Ni kat sini dah rugilah. Okay, dan relationship dengan coach akan jadi tak baik dah lepas tu. Sebab apa? It's kind of unfair. Kita dapat ilmu dekat sini, kita dapat everything, coaching, guideline semua dekat sini. Tapi kalau kita pergi kat tempat lain kan, tak baguslah dekat situ kan. Okay, so sebenarnya bila insyaAllah kita buat benda yang baik kan, kita buat cara yang baik, kita buat kebaikan, insyaAllah benda baik juga akan datang dekat kita insyaAllah. Okay, macam saya share kebaikan pada anda semua, moga kebaikan juga datang buat diri saya dan buat anda semua insyaAllah. Okay, so kita semua pun dah tengok, dah tak sabar nak tengok sesi recognition yang memang okay, saya pun tak sabar. Okay, dan actually insyaAllah kita akan jumpa semua, dan kita akan jumpa juga pemenang secara virtual, secara online di eSuperstar pada 9 hari bulan 4 nanti. Okay, so stay tune. Okay, stay tune insyaAllah. Okay, so malam ni saya nak sambung lagi topik lemak baik versus lemak jahat. Okay, dalam badan kita ni ada lemak baik dan ada juga lemak jahat. Okay, lemak bukan semuanya jahat. Okay, reality memang kita makan makanan lemak jahat ni lebih tinggi lah, makanan yang ada lemak jahat ni. Tapi lemak baik kita perlukan untuk kurangkan lemak jahat kat badan. Okay. So, lemak ni naik apabila kita makan makanan yang tinggi karbohidrat. Okay. So, karbohidrat ni bila dia masuk dalam badan kita, dia tak convert into energy, kita tak convert into energy, tak jadi tenaga, dia akan jadi lemak lah, dia akan terkumpul, accumulated, dan dia jadi lemak yang kita tak nak tu. Tapi kita makan tu kita nak, tapi lemak tu kita tak nak. Macam tu. Okay, so dan banyak juga bila makan makanan tinggi gula, dia akan jadi lemak tepu kat dalam badan. Jadi kena elakkan makanan bergula, ni lebih selamat untuk kita. Dan lemak ni kita kena makan lemak, okay, tapi lemak yang baik. Macam tu dia. So bila insyaAllah kita ada ilmu pemilihan makanan yang tinggi lemak baik ni, jadi kita akan tahu. Okay. So bila kita makan makanan yang tinggi lemak tak baik, dia tinggikan kolesterol dalam badan. Okay, dan makan lemak tak semestinya naik berat. Tapi kalau kita makan makanan tinggi gula, kita boleh naik berat badan. Nampak tak kat situ? Sebab bila kita makan makanan tinggi lemak baik, tak ada masalah, dia tak buat kita naik berat badan. Tapi kalau kita makan makanan yang tinggi gula, dia boleh buat kita naik berat.
Benda yang kita tak nak. Okay. So, lemak ni ada dua. Dan lemak baik dan lemak tak baik. Okay. Lemak tak baik ni, dia akan tinggikan visceral fat dalam badan kita. Dan walaupun anda kurus, tapi kalau ada tabiat makan yang tak baik, anda pun boleh naik lemak dekat bahagian perut. Okay, saya ada je timbang orang kurus, tapi lemak visceral fat dia 6-7. Memang ramai. Okay. Dan ada potensi kena penyakit yang berbahaya. 6 ke 7 pun dah sedia ada tinggi. Tapi kalau you know your visceral fat is 10, 11, 12 and you are still feel okay with that, benda tu kena banyak-banyak doa sebenarnya. Macam saya cakap tadi, it's just like a time bomb. Okay, time bomb dalam badan kita. That's why ramai orang muda sekarang kena penyakit berbahaya, macam contoh darah tinggi, kencing manis, sakit jantung pada usia very very young. Okay, very very young. Okay, sebab banyak makan makanan tinggi, makanan proses dan tinggi lemak trans, yang mana dia tingkatkan masalah lemak dekat organ dan menyebabkan kanser. Ni penyakit yang memang orang kata famous lah sekarang. Okay, so kita kena perhatikan betul makanan yang kita pilih. Okay, salah satunya dia mungkin jadi penyebab kanser. It's very important untuk kita hati-hati dengan pemilihan pemakanan kita mulai saat ini. Okay, walaupun dalam tempoh berkurung ni, tempoh duduk dekat rumah ni, stay at home ni, pilih makanan yang memang orang kata low GI, buat kita kenyang lama. Roti pun sama yang low GI. Bukan kita always pilih makanan yang memang tak sihat, makanan proses, because saya nak tinggal kat rumah untuk makan makanan yang tak sihat tu. So lemak tepu ni sebenarnya biasanya dia natural. Okay, dia natural. Tapi ada lemak tepu ni dia yang dia tinggi omega 6. Tinggi omega 6 ni boleh kita makan, tapi dia tak boleh banyak. Bukan kata tak elok langsung. Dia boleh makan tapi tak boleh banyak. Okay, contoh telur lah. Telur bila kita makan 2 biji telur dah cukup. Sebab apa? Dia dah ada 70% kolesterol. Tambah lagi kalau telur tu digoreng. That's why kita tak galakkan telur goreng. Okay, so kalau daging pula, daging pun ada jaringan-jaringan lemak dekat daging tu. Dan daging ni baik, tapi kalau makan pada kadar yang sepatutnya tak ada masalah. Tapi dalam program ni memang kita tak persarankan dululah daging, ya. Okey, kalau nak result yang lebih cepat, bukan kata tak boleh, boleh, tapi kalau nak result yang lagi cepat, banyakkan makan ikan dan juga ayam bahagian dada. Okey, apa lagi? Makanan yang macam tinggi krema, lepas tu krim-krim, cheese, ghee, minyak sapi kan. Ada yang memang minum minyak sapi dalam kopi dengan letak dekat atas roti lah apa semua kan. Sebenarnya memang sedap tapi tak sihat. Okay? Dan makanan tinggi macam minyak sawit, coklat, makanan bergoreng, makanan segera, keripik kerupuk, ada lemak tepu sebenarnya dan dia tinggi kalori. Ni paling tak bagus sebab tinggi kalori dekat situ. Okay. So saya ada share sebenarnya bila kita makan makanan bergoreng ni 20% daripadanya akan masuk dan jadilah tinggikan kita punya bukan setakat kalori, kita makan sekali minyak tu. Okay. So next kita ada lemak trans pula sebab makanan yang diproses ni. Lemak trans adalah makanan yang diproses. Okay, dan dia sangat bahaya. Dia lagi bahaya berbanding dengan lemak tepu. Okay. Sebab lagi satu lemak trans tak boleh dikeluarkan daripada badan. Okay, macam contoh kita makan biskut. Okay, biskut ni dia ada benda proses yang menyebabkan dia jadi rapuh kan. Dia jadi macam rapuh lah biskut kan. That's why biskut adalah satu kategori lemak trans memang kita kena stop. Macam tu. So dia tinggilah sebenarnya lemak trans ni dia ibarat racun kat dalam badan kita. Kalau kita tahu racun, kita nak tak makan racun? Memang tak kan kita makan racun kan. Okay, contoh macam biskut, kek, pastry, donat. So, jangan makan secara kerap benda-benda macam ni sebab dia akan membantutkan proses penurunan berat badan. Okay, so next saya share final topik lemak iaitu berkenaan dengan lemak baik.